Seterusnya kita ke studio JAKIM bersama Khairun Nisa Abdul Halim di Kompleks Islam Putrajaya. Khairun Nisa, silakan. Terima kasih Kamal. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Undang-undang bukan untuk menghukum tetapi untuk mendidik. Menurut pengarah bahagian penyelarasan undang-undang BPUU JAKIM Aziz Muhammad, masyarakat perlu diwar-warkan mengenai hukuman terhadap kesalahan-kesalahan jenayah syariah. Kesedaran masyarakat mengenai penguatkuasaan akta atau enactment di bawah undang-undang yang berkaitan kesalahan jenayah syariah perlu dipertingkat selain peranan dan tanggungjawab bagi tindakan pencegahan kesalahan jenayah syariah. Dan ia merupakan satu kesalahan yang telah dikanunkan. Ya. Dan kesalahan-kesalahan itulah yang kita nak war-warkan kepada masyarakat bahawa menjadi satu kesalahan. Umpamanya tidak solat Jumaat contoh kesalahan, ya, maksiat-maksiat berluasa contoh satu kesalahan. Tetapi pendekatan yang kita cuba nak laksanakan adalah secara menyantuni, ya. Tambahnya, usaha penyeragaman dan penyelarasan undang-undang Islam oleh agensi penguatkuasaan dan pendakwaan bertujuan menjamin keberkesanan pelaksanaan peruntukan undang-undang. Dalam bentuk memberi rahmat kepada semua, kita tak label orang, kita tak kata orang dia salah, salah. Kalau perlu hukum, hukum. Tetapi pendekatannya mesti dalam bentuk rahmat, mesti dalam bentuk tamah untuk membawa dia ke jalan yang sebenar. Beliau ditemui pada perasmian Karnival Islam Membawa Rahmat 2018 yang diadakan di Alor Star, Kedah. Karnival dua hari ini turut mengetengahkan kempen kesedaran pencegahan jenayah syariah dan eksplorasi IPT 2018. Islam dalam penguatkuasaan contohnya mementingkan adab, tertib, mementingkan pihak-pihak yang kita buat enforcement ke atas mereka. Kita perlu menjaga adab sopan, kita perlu menjaga SOP standard. Jadi hak-hak yang kita kuatkuasakan ke atas mereka itu perlu kita jaga dengan rapi dan teliti. Kedah merupakan penganjuran edisi ketiga selepas Kelantan dan Melaka. JAKIM dan pihak berkuasa agama negeri sentiasa memantau dan mengambil tindakan sewajarnya dalam menangani penularan ideologi-ideologi yang menyeleweng dari ajaran Islam sebenar dalam kalangan masyarakat. Usaha menanganinya adalah berteraskan ketetapan bahawa Malaysia adalah sebuah negara Islam yang berteras kepada akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Menurut Timbalan Ketua Pengarah Pembangunan Insan JAKIM, Datuk Paimuzi Yahya, ideologi tersebut jika tidak ditangani boleh mengancam akidah umat Islam dan keselamatan negara. Antara langkah yang diambil termasuk penyelarasan isu-isu fatwa, penguatkuasaan undang-undang sedia ada selain penyelidikan dan pengumpulan maklumat oleh pelbagai agensi. Sebab daripada segi akidah sebenarnya kita banyak tersasar kalau kita tak dapat betul-betul penjelasan yang jelas daripada benar-benar daripada orang yang pakar tentang akidah ini. Sesiapa yang dah tersasar daripada akidah tu, kembalilah ke pangkal jalan. Ada orang yang akan boleh bawa kita semula ikut ajaran yang sebenarnya. Dan serangan ini yang saya rasa bahaya sebab orang yang menyerang itu juga orang yang educated, orang yang berpelajaran. So kita kena tangani dengan pelajaran juga. Bukan semua orang boleh. Wacana intelektual akidah, kepelbagaian aliran pemikiran menurut perspektif Islam yang mengumpulkan lebih 1,000 peserta diadakan di Ipoh, Perak. Antara panel terlibat Dr. Wan Fariza Aliati Wan Zakaria dan Dr. Abdul Rahman Mahmud dari Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Zamri Hashim, Timbalan Mufti Negeri Perak dan Profesor Madya Dr. Azmin Zainal Abidin dari Universiti Melaya UM. Kolaborasi bersama institusi-institusi pengajian tinggi antara usaha JAKIM melalui Darul Quran DQ dalam memperkasa pendidikan tahfiz negara. Sehingga kini terdapat 5 institusi pengajian tinggi yang berkolaborasi dengan DQ bagi program persijilan tahfiz Al-Quran sejak 2000. Antaranya Universiti Islam Antarabangsa UIA, Universiti Tenaga Nasional UNITEN, Cyberjaya University College of Medical Science CUCMS, Universiti Teknikal Malaysia Melaka, UTEM dan Politeknik Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Shah Alam.
Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Dr. Mujahid Yusof, hasil kerjasama ini seramai 1,790 graduan yang berjaya menamatkan program persijilan tahfiz Al-Quran sejak 2000. Manakala 9 hufaz profesional dilahirkan sejak kerjasama DQ dan CUCMS dimeterai pada 2013. Beliau berkata demikian pada majlis menandatangani memorandum persefahaman MOU antara JAKIM dan CUCMS di Cyberjaya. Hadir sama Ketua Pengarah JAKIM, Datuk Muhammad Nordin Ibrahim dan Presiden CUCMS, Datuk Muhammad Abdul Razak. Sekian sumbangan berita dari Kompleks Islam Putrajaya. Kembali kepada Kamal di Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Silakan.